Jeng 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 jeng. Oh, oke. Okay. Dan hari ni, aku ada peneman Abang Syahril Selamat. Hai, hai, hai. Assalamualaikum. Seorang pelakon, seorang pengacara. Apa lagi, bang? Apa lagi yang mau? Apa lagi? Semua boleh. So, sekarang ni kita berada di KGPA. Ya. Yeah. Bukit Kerai, bang. Ya, yeah, betul. So, bang, apa perkembangan abang sekarang? Okay. Sekarang perkembangan saya terbaru, saya tengah shoot drama. Drama lagi? Ya, yeah, untuk Akasia. Uh-huh. InsyaAllah akan keluar bulan 9 ni. Apa tajuk ni? Lelakimu yang dulu. So, sekarang? Sekarang macam ni. Yang tu yang dulu, yang dulu lah macam cerita kan. Lama yang abang berlakon daripada dulu sampai sekarang. Itulah. So, sepanjang abang berlakon ni kan, apa watak yang paling susah lah abang pernah pegang? Susah tu banyak lah. Dia subjektif lah orang nak cakap. Tengok jenis watak lah. Kalau yang paling susah lah yang saya boleh cakap. Maybe lantodak lah kot. Lantodak? Kenapa yang tu? Itu sebab dia ada after effect dia tu. Susah nak buang karakter tu. Nama aku Lan. Budak-budak panggil Lan Todak. Ingatkan yang apa yang cerita suami aku ni potong? Ya, itu tak apa. Macam gangster tiba kena bawa watak lembut pula kan? Yang tu, yang tu bukan susah. Yang tu watak paling malu lah. Itu je lah. Dengar cerita lah. Apa anak bang kurang sihat dah sebelum ni? Kurang sihat. Kenapa? Buat apa sebenarnya? Dia ada UTI ataupun urine tract infection lah. Kecil-kecil baby kan. Dia beranak born with it lah. Tapi dia within 1-2 years dia akan okey lah. Kena banyak treatment. InsyaAllah saya doakan anak abang thank sihat you, thank you. Eh. Thank you. So, kita pun ada kat sini kan. Sebenarnya minat abang sukan ni memang golf ke? Saya banyak minat sukan. So, salah satunya bowling padang. Bowling padang? Abang kat sini semua nak main golf kan? Tak ada, asyik bohong kan. Bowling padang. Saya discover dalam 3 tahun lah. So, golf lah yang baru. Ada yang baring bau lagi, basikal lah. Kalau boleh tu saya nak abang bawa saya pergi kedai mana yang abang selalu beli barang tau. Tapi before that, ada ni tau. Mana air tu. Ni. Ni nak tunjuk kat abang ni. IV Coffee daripada Good Morning. Dia special air dia bang eh. Dia warna merah. Pernah abang tengok air warna merah? Kopi. Selalu hitam je kan? Ni warna merah. Ibu colour kot. Dia tak pakai fake colour bang. Habis tu je nak beri colour merah. Itu lah. Mula-mula saya pun tak faham kan. Rupanya bang. Dia ada beetroot. So, the beetroot ni sebenarnya dia bagus untuk antioksida. Dia tinggi. Lagi satu bang. Special dia tak ada gula tau. Tak ada gula? So, kalau kita minum manis itu adalah daripada yang full tu ada 18 biji yang penuh. Dia macam 3-in-1 ni? Yang 3-in-1 lah. Dia just terus bawa sachet, buat air panas, terus minum je bang. Okay. Macam mana nak beli? Abang beli je cari kat Tesco, Ion Wellness, Caring, Guardian. Mana lagi? Mana-mana farmasi terpilih. Kalau abang nak beli online pun tak apa. Mana tahu abang nak keluar. Macam malu hari ni aku busuk nak keluar. Nanti kan ada peminat. Macam nas kan? Abang beli je online bang. Semua ni. Kedai motor pun ada? Tak ada abang yang tu. Abang kena online lah. Bantah kat kedai motor. Tak ada. Dah. Jom kita pergi mana? Kedai abang nak pergi tu mana? Sana? Sana. Mana? Sana. Jom. Nampak bang, tukar baju tadi bang. Nak balik dah tadi. Sorry yang tadi pakai ni. Baju Sport River dulu. Apa Sport River? Revo. Bukan yang itu eh. Ni tadi ada tempat abang selalu beli barang ke apa? Ni selalu beli barang kecil-kecil lah. Barang kecil-kecil. Kalau club kita dia tempat lain lah. Tadi kalau macam dari segi barang-barang golf ni kan, saya nak tahu lah. Range harga dia macam mana? Mahal ke? Murah ke? Ada yang murah juga. Ada yang mahal juga. Mahal tu dia ada sebab lah. Sekarang ni kita ambil ni driver ni contoh. Kalau kita nak cakap, dia punya head ni, dia different material dia orang buat tu.
telemet ke apa semua. Dia ada injected gel lah, dia ada semua. Orang panggil for distance, for accuracy. Untuk kalau kita bola kita tak nak spray ataupun bola kita tak nak belon. Pasal swing speed kita pula, kalau lembut dia akan jadi wobbly benda ni. Kalau hentak palang ni pun biru kot. So contohlah cerita dia. Saya rasa saya kena turun padang dulu baru saya boleh faham kot. Saya dengar macam ni dia macam terbang. Faham. Saya tak tahu mana pergi tempat tu. Tapi kalau macam brand paling abang minat, brand apa? Lain-lain lah. Untuk driver saya pakai Telemet. Untuk iron saya pakai PSG. Dan untuk putter saya pakai Scott. Scott camera. Sebenarnya abang minat golf ni bila sebenarnya benarnya? Saya minat golf ni dah lama tapi tak pernah main. Itu bila saya main, pukul bola saya tak kena je kan. Sebab golf ni, jujur saya cakap, one of the hardest game of all sports. Macam saya membesar dengan nama Tiger Woods. Antara Tiger Woods dengan Rory McIlroy, antara dua tu, mana abang paling minat sekali? Tiger ni dia ada dia punya aura dia. Okay, Tiger ni dia memang legend. Dia tak main senang. Tiger Woods ni, bila dia pukul, first tee shot dia akan pakai driver. So bila dia pukul, dia akan hook ataupun dia akan spray kanan ataupun kiri. So dia akan duduklah bawah pokok lah, apalah, ataupun di tepi, dia hazard, dia kena penalti. Dia Tiger Woods. Apa yang dia punya kelebihan, dia boleh save the shot. Dia take balik, dia play dia punya safe game, dia akan bawa balik bola tu on the grid and dia boleh save the park. Dia memang master. Sebab tu dia Tiger Woods. Dia duduklah hutan. Boleh tak? Abang ajar saya main? Boleh. Yes. Okay, jom. Tu yang kita kenal tu bang. Dulu saya pernah main tau gol kat Fraser Hill bang. Sumpah saya power gila bang. Luas bang dia punya padang dia. Ni apa nama tempat ni bang? Driving range lah. Kalau tak luas pun nak pukul macam mana? Driving range. Oh, driving range. Sebenarnya bukan kita dua je bang. Okay. Saya ajak member seorang lagi. Dia memang juara Malaysia 3 kali bang. Oh, abang pun juara. Agak sembang. Saya pun juara. Yes, sis. Come. Yes. No, we win guys. At least squash negara. Hi, how are you? Okay, Zat. Alhamdulillah. Saya Lowy Wen. Saya berasal dari Pulau Pinang. I think ada orang sini dari Pinang juga kan? So, saya pemain skuas negara dan sekarang nombor 1 di Malaysia. Macam mana sebenarnya you boleh terpilih jadi atlet bawah Asia? Saya juga orang Malaysia and I'm very proud to be a Malaysian. And untuk jadi atlet Asia because I'm the first one who sampai number 5 in the world being based kat Malaysia. Because Nicole has done it, Aslan, Ong Beng, they've all done it, but mereka semua based di luar negara. So I'm the first one who actually done it country itself. Yeah. Good info eh, pun baru tahu tu eh. Apa maksud day to dream? Day to dream. For me, I think memang especially after coming back from injury, memang a lot of people just think that habislah my career after 3 kali operation kan. So for me, dare to dream memang is just for me to have the dream and then still having the courage to come back again after all this. Cuba you bagi nasihat sikit kat diorang ni macam untuk bangkitkan lagi semangat tu. For me, I think bila you sampai at that stage, everything is upwards from there. So memang you are at your lowest at the point. Betul lah. So everything is just positive. So every day is an improvement. Every day, hari ni boleh jalan, esok I boleh lari. So that's all I think. It's just small goals and small steps. Yeah. Macam mana Asia bantu you untuk bangunkan lagi career? When I started playing again last year, Marriage became one of my main sponsors. So dia tolong with me with flights for tournaments and all that sort of thing. So yeah, to get my career back on track. So abang, nak tak ni Asia sponsor tak? Kalau dia orang nak sponsor kita alhamdulillah aja. Kita kena proud lah dengan Asia kita. So challenge dia, aku dengan Wiwen akan buat 40 kan? 3 kali kena sama distance dia. And Abang Shangas akan buat sejauh 100 meter, betul? Ya. Dia about 15 meter. Okeylah, aku rasanya matematik aku boleh campak kat laut je kot lepas ni kan. Tersembuh. So ni pukulan pertama oleh Abang Sharnas kita kita tengok sikit dia punya gaya dia tersendiri tu. Okey, tu dengar bunyi apa tu? Apa tu? Tu bunyi siren, maknanya ada kilat. Oh, okey. So, hampa lupakanlah hasrat untuk berturun padang. Tu je lah. Jauh! Tu berapa tu? 100 meter.
Dia nak tipu kita pun boleh tu. Nah, cek. Eh, tak apalah. Cek lah, Disen. Ha? Cek? Macam mana cek? Mana dia nak cek? Mana-mana bola aku? Mana-mana bola? Aku tak nampak mana bola ni. Ada, nampak ada, payung ada. Je. Mana dua bola tu hilang tu. So next kita bagi Wiwan lah. Orang special ni dia terakhir. Go Wiwan, go. Jadi Wiwan. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Hey. Wow, power tu berapa tu? Aku nak kata yang tu. Yang tu 30 lebih dari tu. 30? Oh. Ya, tembak ya. Apa tu? 52 yard maknanya okey, so 30 okey 40. Ha? Oh, nampak rambut dia terbang. Bola terbang okey ah. Jeng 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 jeng. Oi, power tu jeng jeng jeng. Oi, power tu. Aduh. Eh, hey, come on lah. 3-4 kali pukul dia dah boleh pukul. Ya, tengok back kan. Ai jangan jangan. Oi, power tu. Okey. Lubang pun belakang-belakang ni. Bau. Ni turn dia pula. Mari kita tengok. Sah, silakan. Eh, tuak bai. Jap, jap, jap. Aduh, aku tak biasalah natang-natang ni. Aku selalu edit video je. Guna okay. Komputer. Ni nak guna ni pula. Eh, apa? Badan tak boleh gerak kan? Tak boleh. Eh, praktis berapa kali dah ni? Oh, banyak lagi. Okay. Satu. Okay. Oh, okey. Oh, okey. Okey, okey. Tu bowling padang ke apa tu? Boleh, boleh, boleh. Boleh diterima masyarakat lah. Eh, tu memang nak kena melantun ke tak apa yang tu? Itu okey? Tak boleh. Yang tu kalau jahanam namanya. Lah. Sabar, sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Oi, oh, time ni lah nak ingat Allah. Ha. Ha. Eh, aku pun loser sangat ni. Okeylah, okeylah. Memang dah kena lah tu. Ini memang sesuai dengan jiwa aku yang nak hujan ni. Yang ni better sikit lah. Baru 3 kali. Belum lagi 10 kali. Nanti. Power sampai ke hujung sana abang. Galah tu. Tu kat hutan sana tu lah. Betul, betul, betul. Saya kena tengok dulu. Dia kalau kat padang dia lain pula cerita dia. Sebab ini pukul atas karpet. Atas karpet ni orang kata kalau pukul teruk pun dia akan go through. Tapi kalau di padang dia tak boleh, dia akan sangkut. Dia akan start dan bola tak kadang-kadang depan tu. Okey, kita ucapkan terima kasih kepada dua tetamu khas kita hari ini. Abang ya. Syarnas Ahmad dan juga Low Wiwan. Ya, betul. Yes. Kita ada ribut sini. Ya. So, kepada Abang Syarnas. Ni ucapkan kata-kata terakhir kepada pembina-pembina abang sebelum kita terbang ribut-ribut imam. Ya Allah. Okey. Terima kasih kepada semua yang menyokong saya daripada dunia industri. Thank you very much dan keep on supporting. Alright, Assalamualaikum. Kepada Low Wiwan. Kepada bakar-bakar pelapis untuk atlet, nak jadi atlet squash. Berikan kata-kata terakhir. Thank you for all the support. Memang for me to come back from injury, memang a lot of supporters. So memang you can, I think basically you can achieve what you dream lah. So yes. So that is the key most important thing lah. Yeah. 21 bulan dia boleh sampai menang jadi 3 kali juara dunia. Ha. Okey. So dah lah kau. Terima kasih banyak. Nanti kita jumpa lagi. Teruskan menonton Dunia Sukan, subscribe and follow kita orang. Like share video ni and follow juga. Ni. Apa lagi? Banyak betul lah kau. Banyak, terima kasih. Jumpa minggu depan. So yang ni jangan lebih daripada ni. Bukan macam ni, dia macam tu. Sekejap, sana ada buntut-buntut goyang kan? Sana. Yes! Okey, dia ada gerak, ada gerak, ada gerak, okey. Ada gerak kalau okey. Ada masa. Oh, yes! Okay. Tu dia, jauh! Practice itu practice. Liwo, Liwo sorry. Low Wiwan. Nah, lain sekali. Pukul dia, you kasi ni. Pasal buat apa nama aku salah eh? Low Wiwan dah. Low Wiwan. Ha. Lower mana?